Tulah sebuah video memaparkan teknik terbaru, Sindiket Ahlong dalam mengutip hutang. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, kumpulan Ahlong ini membawa sepanduk dan juga alat pembesar suara dengan tujuan untuk memalukan si peminjam. Tidak ada hutang Anda. Halo, Chow Yong Kong, Mr. Chow Yong Kong, kita mari sini untuk settle problem ini. 我们来这里是解决问题的，不是制造问题的。你躲起来。 Pihak polis mengesahkan telah menerima laporan daripada pemilik rumah dan kejadian tersebut dilaporkan berlaku di Keluang Johor. Pihak polis telah mula membuka kertas siasatan mengenai kes ini dan akan mengambil tindakan mengikut peruntukan undang-undang sedia ada. Jika awak tak boleh faham bahasa Cina, bahasa Melayu, sekarang saya suruh saya punya partner sebut bahasa Tamil untuk anda. Bahasa Tamil kasih suruh sebut apa dah? Chong Yong Kong. Sebut bahasa Tamil. Chong Yong Kong. Turun keluar lah. Kita. Kalau lagi TV tu, polisi kau dah deh.